Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan. Saya minta maaf, saya lewat sikit sebab tadi patut pukul 6 kita jumpa tu, tuan. Tapi saya terpaksa gegas pergi KL sebab pukul 7.30 saya kena ada di sana, studio. Dan saya dengan, bukan dengan Astro Awani tuan, dengan Haris Iskandar. Saya kenal Haris Iskandar. Dia pelawak dulu. So pertama kali dia jemput saya, so itu hari minggu lepas saya dengan, saya dijemput dengan belia-belia Cina. Belia-belia Cina nak interview. Dia kata pertama kali dalam sejarah dia jemput orang UMNO tuan-tuan nak interview. Dan dalam tempoh berapa jam, saya ingat 200,000 view, orang Cina view saya punya wawancara dengan belia Cina itu. So kali ini pula Haris Iskandar pula yang yang komedian yang terkenal terjemput saya. Alhamdulillah tuan-tuan. So maksudnya saya ingat dulu PRU14 orang-orang Cina, orang-orang macam apa kita atas pagar macam Haris Iskandar itu mungkin dulu dia tak minat kita, mungkin lah orang. Tapi kali ini saya nampak ada terbuka sikit, perubahan sikit tuan-tuan. So pasal saya tengok, saya rasa sedap sikit, betul lah tuan-tuan. Dan masa minggu lepas bila kita buat walk about, saya punya expectation bila saya jumpa orang, sebab ini kawasan apa, kalau ikut kita punya senarai kawasan UMNO tanding tu, kawasan hitam lah, betul tak kak? Kita kalah 33,000. Tapi bila saya pergi walk about, saya dah pergi, saya ingat tak tahu berapa puluh walk about tuan-tuan, satu hari saya ada 20 program. Dan saya tengok 99% daripada orang yang saya jumpa dan bersalam semua senyum kepada kita tuan-tuan. Ini cerita betul kan, sebab saya ada buat live. Saya ingat setiap kali satu hari kita buat 3-4 buat kebab jarak kasih. Saya rasa kita jumpa 500-1000 orang. So saya dah hari ni hari ke 10. So kalau 500-1000, saya ingat saya dah jumpa 10,000 orang tuan-tuan, saya salah. Sebab saya boleh kira daripada pamphlet yang saya bagi. Tapi itu tak cukup bagi tuan-tuan, sebab jumlah pengundi kita 165,000. Kalau 165,000 dalam 14 hari, kalau saya nak buat perjalanan macam itu, saya nak salam, maksudnya saya kena salam 12,000 orang satu hari. Boleh tuan-tuan? Boleh. So sekarang kita 1,000, tapi nak kena 12 kali, tak tahulah ya. So maksudnya, sebab itu saya pergi kena pakai social media lah. Sebab itu hari ni saya pergi live dengan Iskandar, dengan ni, dengan belia-belia Cina itu, sebab memang kita kena reach out to maker. Ada orang kata saya, dia kata buat apa pergi kawasan pergi jumpa orang-orang bukan Melayu kan, kita concentrate orang Melayu je lah. Tapi saya tak berapa setuju tuan-tuan, sebab saya rasa macam-macam mana pun kita kena reach out pada semua orang, betul? Pada semua orang, Cina ke, India ke, apa, dan bangsa-bangsa lain. So kita kena reach out. Sebab sekarang dia orang dah terbuka sikit pada kita. Tapi kalau kita langsung tak jumpa, macam mana tuan-tuan? Dia tak kenal, maka dia tak kita. Macam saya kata, so kita pergi jumpa. Dan saya tengok masa PRN Johor pun macam itu. Kalau dia suka kita, kurang-kurangnya dia tak pergi mengundi PH. Kalau dia tak mengundi PH, maka kita ada peluang. Itu hari saya ada jumpa orang surau tuan-tuan, orang PKR di surau. Dato' Azhari pun tahu, mana Dato' Azhari? Dato' Azhari tahu. Ni cerita betul Dato' Azhari Yes. Orang ni dia orang PKR Tak boleh sebut nama, siapa nak tahu kena tanya Dato' Azhari nama dia. Dia pemimpin PKR. So dia cakap dengan saya dalam surau, dia kata dia confident menang insya Allah ni tuan-tuan.
Amin. Confident. PKR cakap. PKR cakap. Amin. Dia kata PH cakap dia confident dia menang. Saya kata macam mana awak confident menang? Dia kata sebab dia kata pengundi-pengundi dia dah kepung pengundi-pengundi Cina dengan pengundi India, dia kata. Orang PH kata dia dah kepung pengundi-pengundi Cina dan pengundi India, dan dia confident dan pengundi-pengundi Cina dengan pengundi India ada dalam poket dia. Dia cakap. So dekat sini ada lebih kurang 40,000 pengundi Cina dan India. Daripada 40,000 itu kita jangkakan 75% akan keluar mengundi, maksudnya 30,000. So sekarang PH yakin dia boleh dapat 30,000 undi daripada China dan India macam dia dapat PRU15. So maksudnya kalau dia nak menang, sebab itu dia kata dia cuma perlukan 20% saja undi Melayu, dia kata. So kalau dia dah lock undi China dengan India, dia dapat 20% saja undi Melayu, dia dah menang. Sebab itu dia confident, tuan-tuan. Tapi saya nak kata pada mereka, bila orang confident ni kita, bila orang over confident ni kita buat apa, tuan-tuan? Kita biarkan, betul tak? Sebab saya tak rasa kali ini pengundi Melayu, pengundi Cina dengan India pun akan bagi kepada mereka macam pengundi Cina dan India bagi masa PRU14 dulu, betul tak, tuan-tuan? Yes, sebab pengundi Cina dan India pun bukan bodoh, eh. Lepas PRU14, kita hari, bila mereka tipu, manifesto, dia bukan tipu manifesto orang Melayu je, betul-betul kan? Ha, Cina India pun kena tipu manifesto juga, Ha, dan bila mereka lompat parti, yang kena itu hari, yang sakit hatinya pun orang Cina dengan India. Sebab itu hari, masa PRN Melaka dengan PRN Johor, di Johor, sebelum ini, kita cuma dapat 5% saja undi Cina masa PRU14. Tapi di PRN Johor itu, tentu-tentu kita dapat berapa? 30% undi Cina, tuan-tuan. 30% undi Cina. Ha. Kita di Shah Alam ni, kalau kita dapat 30% undi Cina, kita menang, tuan-tuan. Kita menang. Betul? Ha, dan kalau kita menang undi Melayu, kita dapat 60% undi Melayu, insya-Allah kita menang. So itulah formula dia, tuan-tuan, So tuan-tuan, saya ingat kita kena menanglah. Saya datang Shah Alam ni bukan nak kurangkan majoriti, tuan-tuan, Dulu kita kalah 33,000 majoriti. Saya datang Shah Alam ni, saya ingat tuan-tuan pun sama, kita nak menang, betul, tuan-tuan? Ha, so kali ini kita gempur, kita ada 4 hari lagi, insyaAllah. Khatibah boleh, Khatibah? Boleh. Matun, tak ilah kemur. Okey, Khatibah boleh, Khatibah. Khatibah kita pulang sana. Hai ni, Khatibah. Okey. Matun ni, woi, berkata-kata dia pergi dengan saya, tuan-tuan. So saya ingat itu yang kita perlu buat. Kita kena kerja keras lagi. Sekat hari ini, tapi bulan lepas saya dapat laporan, ramai orang kata kita tak boleh menang. Tapi hari ini laporan-laporan kata, cegah pula kita boleh menang, tuan-tuan. Boleh, Matun. So sebab itu banyak perkara lah yang kita kena buat, Itu daripada segi angka. Daripada segi kenapa kita perlu menang, saya dah cakap banyak kali kenapa. Tadi pun di interview dengan Haris Iskandar, tadi pun saya cakap, dia tanya saya apa yang saya nak buat. Satu, saya nak selesaikan isu asas bang, banjir dan air. Satu. Lepas tu isu pekerjaan, banyak orang muda tak ada kerja, rumah mahal dan sebagainya. Dan ketiga, saya nak usahakan juga isu berkenaan dengan kecekapan kerajaan. Sekarang ni, kerajaan negeri Selangor ni, dia dah jadi complacent. Sebab apa dia complacent? Sebab dia menang banyak sangat dan dia menang besar sangat. So rakyat nak jumpa ADUN, ahli parlimen dengan menteri besar tak dapat. Dia tak kisah pun nak selesaikan masalah kita. Sebab apa? Sebab dulu dia menang 33,000. So kali ni cuba tuan-tuan bayangkan, di ibu negeri kerajaan negeri Selangor ni, ahli parlimen dia Barisan Nasional. Apa jadi dengan kerajaan negeri, tuan-tuan? Saya ingat, kalau kita menang di Shah Alam ni, it will send a signal, it will send a shockwave kepada seluruh Selangor, tuan-tuan. Iaitu, kalau mereka tak buat kerja, maka rakyat Selangor akan ajar mereka, betul, tuan-tuan? Ya. Sebab itu yang saya nak buat. Saya nak jadi semak imbang dekat sini. Tuan-tuan bayar, dulu dia tak peduli.
Sebab dia tak buat kerja pun, orang akan undi mereka, betul? Ha, tiba-tiba ahli parlimen Barisan Nasional, kalau dulu jalan berlubang dia tak peduli, eh kali ni kalau kita jadi wakil rakyat sini, saya ingat sebelum jalan berlubang tu dia dah tak pan, betul? Ha, sebab kita berlumba-lumba untuk bagi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat, tuan-tuan. So sebab itu saya kata kali ini kita try satu kali, kita try lepas ini di ibu negeri kita ini, insyaAllah kita menjadi wakil rakyat di sini. Mereka akan bekerja dengan lebih rajin, saya rasa. Yang kedua, saya nak bawa mesej penyatuan sebenarnya, tuan-tuan. Apa mesej yang saya nak bawa? Saya dah jumpa pengundi-pengundi PAS tadi pun di PKNS. Saya punya sesi di komplek PKNS tadi, ada orang PAS datang. Dia cakap macam ni, dia kata kali ni dia nak orang PAS dekat Salam ini nak undi Barisan Nasional, dia kata. Dia cakap tadi, ada dalam live saya ada tadi, betul bang eh? Cuma dia kata, tapi untuk confirmkan dia nak dengar apa saya cakap. Lepas dia dengar apa saya cakap, dia pergi datang jumpa saya, dia salam cakap, confirm 5 undi daripada family dia dengan kawan-kawan dia semua nak pergi dengan saya. Okey, apa yang saya cakap tadi, tuan-tuan, saya cakap pada mereka, mesej penyatuan saya cakap. Sebab dulu lepas kita kalah, PRU 14, saya ada tulis buku. Tajuk dia Hala 7 Melayu dan UMNO Pasca 9 Mei 2018. Saya tulis buku tu bulan Jun 2018. Saya letak buku itu di Perhimpunan Agung UMNO tahun 2018. Dalam tempoh 1 jam 1000 kopi habis dijual. 1000 kopi buku itu. Ada lagi buku itu. Sekarang saya letak dalam PDF format dalam internet je. Siapa-siapa nak baca boleh baca secara percuma. Dalam buku itu saya cakap, nombor satu, untuk menyatu padukan orang Melayu, saya yang suggest supaya kita gabungkan atau kena satukan antara dua parti politik terbesar orang Melayu di Malaysia. Saya tulis ni bulan Jun 2018, tuan-tuan, 4 tahun lebih yang lepas. So politik, parti politik yang terbesar orang Melayu di Malaysia ni UMNO dengan PAS lah. Lepas itu, beberapa bulan lepas itu, waktu saya dijemput oleh orang PAS di Pulau Pinang dengan orang UMNO, kita pergi. Dan lepas tu kita lawan ISERT, kan? Kita lawan ISERT. ISERT ni dibawa oleh PPBM. PPBM yang bawa ISERT dulu. Kita tentang mereka ni. Kita berjuta-juta kita pergi dataran mereka. Kita lawan Statut Rome. Lepas tu kita sign Piagam Muafakat Nasional, kan? Tapi bertahan cuma 9 bulan. Kenapa cuma bertahan 9 bulan? Sebab itu ada orang tengah, ada orang ketiga. Bila ada apa-apa hubungan, tuan-tuan, bila ada orang ketiga ni susah, tuan-tuan, untuk kita bersatu, orang ketiga ni menjadi masalah. So apa saya punya formula untuk penyatuan? Saya kata kita kena singkirkan orang ketiga ini, macam hubungan laki bini saya cakap, kalau ada orang ketiga tak boleh, tuan-tuan, payah. Satu cukup. Macam Matun kata, dia setia tak cari lain 20 tahun dah, betul tak Matun? 20 tahun dia kata tak boleh cari lain, orang ketiga tak boleh. So tuan-tuan, saya ingat di Tori, saya ada cakap masa PRN Melaka dengan PRN Johor. Saya kata kalau PPBM kalah teruk di Melaka Johor, maka ada lebih kebarangkalian untuk orang Melayu akan bersatu padu sebelum PRU 15, saya kata. Sebab saya suggest, saya bagi cadangan, kalau mereka kalah, supaya PPBM bubar. Bila mereka bubar, kalau mereka tak nak masuk UMNO, dia boleh masuk PAS. Lepas tu kita boleh bersatu. Tapi lepas Melaka, dia tak nak bubar juga. Dan lepas Johor pun dia tak nak bubar. Sebab dia menang satu kursi, dia menang dua kursi. Mereka ni degil, tuan-tuan. Menang satu dua kursi pun dia tak nak bubar. So sekarang kita pergi PR15. Sebab itu PR15, tuan-tuan, mereka tak boleh menang apa-apa kursi, ya. Kita tak boleh bagi dia menang apa-apa kursi. Sebab kalau dia tak menang apa-apa kursi, barulah lepas PR15 mereka akan bubar. Macam Semangat 46 dulu, ingat? Bila mereka bubar, mereka akan masuk UMNO terpas. Lepas itu barulah orang Melayu boleh bersatu padu. Itu formula saya, tuan-tuan. So macam mana kita nak capai benda ini? Kita boleh capai benda ini macam ni. Terutamanya di Shah Alam. Di Shah Alam ini yang bertanding PPBM dalam Perikatan Nasional, bukan PAS yang bertanding. Sebab itu saya cakap tadi di PKNS, saya kata sahabat-sahabat kita dalam PAS, berapa awak nak undi PPBM dekat sini dalam Perikatan Nasional, betul? Sebab nombor satu saya kata, kalau awak orang undi PPBM, undi
nasional ni PPBM dia pun hanya nak pecah parti je, betul? Dia pecah, sorry, pecah Undi Melayu kan. Dia mengata-kata di Malaysia, masa PRN Melaka, masa PRN Johor, masa PRU14 itu yang kita dah nampak. Bila ada orang tengah yang bertanding ini, dia pecah Undi Melayu, yang menangnya roket. Sebab itu saya kata, tak masuk akal kepada orang-orang PAS kalau mereka Undi Perikatan Nasional untuk memenangkan PAN, betul? Orang PAS ni dia suka ke PAN, betul? Dia tak suka eh? Sama lah macam kita tak boleh dengan PPBM sebab PPBM tu mungkin anak kita dulu, betul tak? Betul. So sebab itu saya kata tak masuk akal awak orang pergi Undi Perikatan Nasional yang menangnya PAN. So baiklah kali ini kalau awak betul-betul nak mengalahkan PAN, undilah kali ini Barisan Nasional. Sebab kalau Undi Perikatan Nasional atau awak undi PH yang menangnya roket, itu bendera PH tu, tengah-tengah ada lambang apa tu tuan? Roket lah tu. Roket tu. Roket ni siapa kat tuan? Siapa? Itu saya cakap. Awak ni Sya'alam, Sya'alam ni kita 75% pengundi orang Melayu duduk di sini. Ini adalah ibu negeri orang Melayu, sini banyak surau, banyak masjid, betul tak? Takkanlah di ibu negeri orang-orang Melayu ini yang memerintah kita adalah roket. Tak masuk akal pada saya. Sebab itu tadi ada orang kata dia nak undi, ada juga jumpa dia kata dia nak undi PIS, dia kata okeylah bang tak apalah undilah roket. Sebab satu undi pada PIS memang awak undi roket. Kalau awak nak hidup lagi bawa roket, undilah PIS saya cakap. Ini bukan saya nak menakut-nakutkan, ini betul. Lepas tu kalau dia undi juga Perikatan Nasional pun dia undi roket, tuan-tuan kan? So ini adalah realiti. Sebab tu saya kata kali ini cuba bagi kita peluang kali ini undi Barisan Nasional. Bila kita menang esok, maka kalau orang PAS pun undi saya, kita tak lupa, betul tak tuan-tuan? Kita tak lupa, kita akan ingat. Bila diundi kita, kita tahu mereka telah sokong kita. Dan lepas PRU esok, kita boleh kat tuan apa? Bersatu balik. So itulah formula saya tuan-tuan eh. So saya tak nak ucap panjang sebab saya dah bau durian. Saya pun nak makan durian juga. So sekian tuan-tuan. Kita akan teruskan lagi 4 hari eh. Di istiqamah insyaAllah sampai kita ke garisan pendapat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih.